Hi, Assalamualaikum. So, hari ni saya nak tunjuk iShareFans. Ni account saya. And saya akan tunjuk cara-cara macam mana korang nak join iShareFans ni. And benda pertama yang korang kena buat adalah pergi register. Saya letak link tu dekat bawah YouTube ni. And korang boleh register. And ini income saya. Actually, saya baru lagi dalam 2 minggu. And saya sebenarnya start dengan ordinary tanpa modal. And kiranya satu hari ada 3 tas, RM3 lah. Okay, satu tas tu RM1. And korang boleh je nak terus ke silver. Tapi saya plan ordinary. Lepas tu kalau saya dapat modal, dapat duit daripada ordinary tu, saya nak terus upgrade gold. And then saya terus nak pergi diamond. So saya nak buat macam tu lah. Daripada diamond tu saya boleh upgrade ke diamond star yang keempat ke apa ke. So senang je benda ni. Korang just klik YouTube ataupun pergi ordinary ke, silver ke, gold ke, platinum ke, diamond ke. Pilihlah yang mana korang minat. Tapi yang paling penting, jangan keluarkan modal lah. Lebih baik start daripada zero. And then korang kena bersabar sikit, sebulan dua bulan, and then korang boleh upgrade. And then yang ini tas yang akan diberilah. Setiap satu tas adalah RM1 kalau ambil ordinary. So siapa yang dah upgrade tu, dia boleh pilih lah mana yang dia nak. Okay. And then korang boleh pilih je benda-benda lain. And boleh tengok berapa saya completed. Tarik-tarik sekian. Okay. Dekat sini dia boleh invite friends. Maksudnya korang boleh share dekat orang-orang lain. Mungkin siapa-siapa yang nak join ke apa ke kan, korang boleh dapat commission 5 sen daripada diorang. Okay, lagi korang upgrade lagi. Okay, tu je. So insyaAllah nanti saya share lagi. Bye.